بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Hai, saya Rafizah dari Rafizah Habiku Crochet. Untuk video kali ini saya akan tunjukkan cara untuk mengait car perfume dress. Dress pewangi kereta. Kaitan kali ini adalah asas bagi permulaan lah. Maknanya untuk berikutnya nanti kita akan pergi ke macam-macam corak lah. Dan asasnya saya akan gunakan satu warna sahaja. Okay, sebagai mana yang anda boleh lihat, ini adalah bahagian depan dress. Ini belakangnya. Dan kita akan lihat pada peralatan yang kita perlukan untuk kait dress ni. Jarum kait saya guna 20, 2 palang kosong sebelah sini, double headed crochet hook, jenama rose, dan gunting, scissors dan benang nona. Kita akan mulakan dengan kaitan slip knot ataupun simpulan. Dan diikuti dengan 16 tali air. Start with slip knot, then 16 chains. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, now we have 16 chains here, and then continue and chain with the 16th chain with first chain. Sambung kaitan chain di sini dengan chain yang pertama. Ini simpulannya, chain pertama kita. Slip stitch to join. Guna slip stitch untuk sambung. Then 3 chains. Teruskan dengan 3 tali air. With chain 3 as first double crochet here, then continue with another 31 double crochet. So in this row, untuk row pertama ni, for the first row here, and there will be 32 double crochet. Akan ada 32 double crochet di sini untuk baris pertama kita. Okay, last double crochet for row 1, double crochet terakhir untuk baris pertama, dan kita akan sambung and join this double crochet with the third chain here. Sambung di chain ketiga. Slip stitch to join. Guna slip stitch untuk sambung. Tarik terus saja. Then for row 2 untuk baris kedua, 3 tali air, chain 3, and put one more. This is our first double crochet, double crochet pertama kita, dan satu lagi double crochet. Second double crochet in the same space here, in the same stitch here. Dalam chain yang sama, dalam lubang yang sama, yang kedua ni.
Okay. Okay, now we have to double crochet in the same stitch, and then in the next stitch here, one double crochet. Sekarang di sini ada dua double crochet, dan di sini nanti di stitch berikutnya satu double crochet, kemudian sambung ulang dua double crochet dalam stitch yang sama, diikuti dengan satu double crochet, one double crochet in the next stitch, then repeat two double crochet in the same stitch, one double crochet in the next stitch, dua, satu, two double crochet in the same stitch, one double crochet, work the same way to the end of this row. Sekarang saya berada di double crochet terakhir untuk baris kedua, double crochet ke 48, dan kita akan sambung ke chain 3 paling atas ni untuk beralih ke langkah seterusnya. In this row, we have 48 double crochet. And now I'm going to join the row to move to the new row. Join with a slip stitch. Baik, untuk baris ketiga ni, kita akan mula buat bahagian depan belakang baju, termasuklah lubang lengan. Okay. Chain 3. Nah, sebelum tu kita tengok dulu. Okey, inilah bahagian-bahagian atas baju kita. This is our top side of our dress. Di sini belakang ya, bila kita mula kait, ia akan jadi bahagian belakang. Jadi kita kait dress ni di belakang dulu. Sebelum tu kita ada 48 double crochet. Jadi elok tandakan bahagikan kepada 4 bahagian. 12, 12, 12, 12. Sekarang saya telah pun bahagikan 48 double crochet kepada 4 bahagian. I divided 48 double crochet to 4 segment or 4 part. Now, double crochet untuk kesemua bahagian ni sebanyak 12. Yang saya tanda ni kiraan 13. Kita akan bermula bahagian belakang baju, belakang dress di sini. This is the back side of the dress. 12 double crochet, 1 double crochet for each stitch. Setiap stitch kita ada 1 double crochet saja. 3, 4, 5, 6. Sekarang sudah pun dikait 12 double crochet. Kita kira dulu ya. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 double crochet here. Dan di sini tempat saya tanda ni adalah kaitan yang ke 13 untuk baris yang sini, untuk baris ni. Jadi bermula di sini, kita akan mula di sini sampai sini, kita kena skip, kena tinggalkan sebanyak 12 untuk kita buat lubang lengan sebelah kanan. Ni belakang, ni lubang lengan sebelah kanan. Okey, kita akan double crochet seterusnya lah.
Boleh kalau nak semak, kita semak lagi sekali lah. Tinggalkan 12. Di sini bermula kenaan 1 untuk lubang lengan sebelah kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, jadi di sini tusuk jarum untuk double crochet seterusnya. Juga 12 double crochet. Saya dah tanda. Sini sampai sini. Ha, kiraan dia untuk 12 double crochet lah. Terus dengan double crochet di sini. Tak perlu tarik panjang sangat. Okey, satu. Terus saja double crochet. Continue with again 12 double crochet. Ini bahagian depan baju dah ni. Lubang lengan di situ. 3. Now we are going to the front side of the dress. Okey, kita semak dulu. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ada 12 double crochet. We have a 12 double crochet now. This is the front side of the dress. Dan kita akan sambung. Sebelum tu terbalikkan dululah. Biar dia berada di bahagian luar. Okey, tengok dulu. Okay, ini bahagian belakang. Kita mula-mula kait tadi. Belakang baju. Lubang lengan yang kita skip 12 tadi. Kita tinggalkan 12 double crochet. Dan kita kait lagi bahagian depan 12 double crochet. Dan kita akan buat lubang lengan sebelah kiri pula. Jadi sekarang kita akan sambung double crochet yang terakhir ni dengan chain 3 yang pertama kita buat tadi. Sambung di chain yang ketiga sini. Okay, ambil dua-dua loopnya. Front loop and back loop. Okay, again. Slip stitch to join the stitches. Let's take a look at our dress. Okay, back side here. Front side. Tarik dulu penanda ni tak guna dah. Okay, ni kelihatannya bahagian depan, belakang. Dan kita akan sambung ke baris berikutnya, baris keempat. Now move to row 4 now. Contoh yang dah siap tadi, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 baris. Yang kita sedang buat ni, kita berada di baris ketiga sekarang. Dan kita akan beralih ke baris keempat. Mudah saja kaitan ni sebagai asas guna double crochet saja. Dan kita akan sambung dengan 3 double crochet. 3 sorry, bukan 3 double crochet, 3 chain. Continue with chain 3 and in the same stitch another one double crochet. Satu lagi double crochet dalam stitch yang sama. Satu. Letak lagi. Satu. So we have to double crochet in the same stitch now. To double crochet. And the next two stitches. One double crochet for each stitch. Untuk dua stitch berikutnya, satu double crochet.
Satu. Satu. Repeat the same way to the old stitches we have. Dua. Satu. Satu. Now continue with dua. Satu. Satu. Terus dengan dua double crochet in the same stitch. One, two. One double crochet in the next stitch. And one double crochet in the next stitch. Then repeat again. Baiklah, saya sudah pun sambung akhir dengan akhir row, apa, akhir baris dengan permulaan baris tadi. Nampak dia makin mengembang kan, makin membesar. Jadi di sini akhirnya sekali kita ada 32 double crochet. Sambung guna slip stitch lah macam tadi. Mari kita tengok yang saya kata 211 tadi. Okey. Nampak tak? Okey, 2 dalam stitch yang sama, 1 1 2 1 1. Kita tengok hujung semua kita sambung tadi macam mana. Tangam kat sini. 2 1 1. Kita akan terus ke langkah yang kelima. To the row 5 now. Chain 3. 3 tali air. Ulang sama seperti langkah keempat tadi. Do the same way as row 4. 2, 1, 1. 2 double crochet in the same stitch. This first three chain is our first double crochet. Ini double crochet yang pertama lah, ingat selalu. Okay, second double crochet. Dua. Satu double crochet, one double crochet here, to the next chain next stitch, one double crochet, two double crochet in the same stitch, satu, dua, one double crochet, to the next stitch, one double crochet again, in the next stitch. Baik, dah selesai baris kelima. I finish my fifth row. Kita tengok semula. 2, 1, 1. 2, 1, 1. Okay, mula di chain ketiga tadi. 1 double crochet. 2 double crochet. Dalam stitch yang sama. 2, 1, 1. 2, 1, 1. Ulang sampai habis. Cuma bezanya di hujung kaitan anda nanti. Dia tak berakhir 2, 1, 1. Dia berakhir dengan 2 dan 1 saja. Ha, ini tempat sambung. Nampak tak? 2 dalam stitch yang sama. 1 yang terakhir. Tak jadi masalah. Sebabnya yang ni pun guna benda yang sama. Okey, yang ni tak jadi masalah. Macam ini saya dah cuba. Ini terakhir. Tempat bersambungnya baris kelima, bersambung hujung ke hujung, permulaan dengan akhir dia. Okey, ini sambungan kan? Ada ruang ni, ni tempat sambung. Nampak tak? Sini dua, sini satu. Itu pengakhirannya. Baik, kita akan terus ke baris yang terakhir. Baris ke enam. Sebelum tu, baris kelima kita ada 43 double crochet. Okey, baris ke-6 sekarang. Pun sama macam baris 4 dan 5. 2, 1, 1. Tapi, mulakan dengan chain 3. Masa ni lah semut nak naik tangan apa kan? Okey, satu chain.
And in the same stitch, one double crochet, four row, four, five, six, repeat the same way, use the same way, two work, dua, satu, satu. One double crochet in the same stitch, one double crochet in the next stitch, one double crochet in the next stitch, two double crochet in the same stitch, okay, teruskan, row 6 ends with 58 double crochet. Kita ada 58 double crochet untuk row terakhir kita dan dah sampai untuk kemasan. Oh, sebelum tu, okey, 2, nampak tak? 2 1 1 2 1 1. Dan di hujungnya dia berakhir dengan 2 saja. 2 dalam stitch yang sama. Okey, kita potong benang. Ni untuk kemasannya. Kemasan dia tak banyak lah, kita tak sambung, kita tak tukar-tukar warna benang. Boleh tengok video untuk ni ya, saya ada buat untuk akhiri projek kita ni. Okay, nampak tak? Dia tak nampak benda tu dia bersambung. Teruskan. Okay, sembunyikan. Bawa ke bawah. Kalau nak guna jarum pun boleh, tapi saya lebih suka guna macam ni lah. Bawa ke jauh ke belakang sikit. Okay, simpul lah sekali. Ha, kaut sekali. Itu dah jadi simpulan. Terus je selit. Agak-agak selamat tu. Okey lah, boleh lah. Potong benang. Okey, saya potong benang sini. Dah cukup lah tu. Dan tempat permulaan kita tadi, sembunyikan, bawa ke bawah lah. Tarik sikit. Tara, okey, inilah hasilnya. And dress perfume kereta, car perfume dress, bahagian depan, front side, back side. Dan saya memang blank kalau bahagian hiasan, cuma saya sediakan kerongsang kecil. Ini idea sebab tak tahu nak buat apa di tengah lah ni. Boleh beli kerongsang kecil baby brush tu dan jadikan hiasan pada dress kita. Kita ada 12. Jadi kita ambil 6 sebelah lah. 2, 4, 5, 6. Okay, saya akan letakkan dia di sini.
dengan sebelahnya, maknanya sini 6, sebelah sini 6, kita ambil tengah-tengah. Barulah croissant kita berada di kedudukan yang center. Nah, gitulah lebih kurang. Nah, adjust lah. Itu. Mungkin naklah dia lagi ke atas pun boleh juga. Okey, inilah hasilnya bila dipakaikan kerongsang. Ah, kerongsang ni pun ada guna ya. Nganga, buka mulut leluas tu tiba-tiba tercabut kerongsang rosak. Ah, inilah gantinya. Inilah dress kita. This is our dress. I'm using a baby brush to decorate my dress. Front side. Okay, ni depan dia. Belakangnya. Baiklah, tu saja daripada saya. InsyaAllah akan datang saya buat lagi banyak tutorial dress perfume kereta ni. Sekian, terima kasih.